the flight. Salam sejahtera, selamat petang tuan-tuan dan puan-puan. Selamat datang ke penerbangan Air Asia. Ini adalah penerbangan Air Asia AK5140 ke Kota Kinabalu. Juruterbang penerbangan ini. So eat with steamy rice. You can have it with your fish and your veggie. It's quite good. Taste. That's how you eat escargot way, the Malaysian way. Yep.